Rahim. Pen and action. Sayang. Pening sudah ni. Tapi ada ucapan ya. Kalau apa-apa jadi kat saya, cakap dekat anak saya, saya sayang dia sangat. Tak turun ciri je. Saya nak pengsan tu. Tolak je. Oh, dia pengsan dia. Bukan dia terpengsan, dia ketuk air lagi. Abang Bunga, tolong selamatkan jiwa raga hati saya. Kejap aku letakkan badan di sini. Kena salai, guys. Kat situ tau, kat situ.